kadar pelaburan asing atau FDI, Foreign Direct Investments, ikut laporan UNCTAD Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu untuk tahun 2020. Ini ada kaitan dengan prestasi negara, dasar negara, keyakinan kepada pimpinan dan kerajaan, dan keyakinan pelabur dalam negara dan luar negara. Menurut laporan UNCTAD tadi, kadar pelaburan asing ke negara ASEAN pada tahun 2020, dia ambil semua negara, semuanya merosot. Jadi kerajaan kata, tentulah kita pun merosot. Betul, saya tidak jangka kita boleh bertambah. Cuma Menteri Kewangan kita kata pertumbuhan ekonomi boleh meningkat walaupun pelaburan merosot. Di Singapura sendiri pun merosot atau menurun 37%. Indonesia turun 24%. Vietnam turun 10%. Thailand turun 50%. Filipina luar biasa, naik 29%. Kita patut lihat soal tata kelola negara, soal kejayaan mereka menarik pelaburan. Baik, Malaysia bagaimana? Malaysia merosot dalam kadar yang paling tinggi bagi tahun 2020. Kalau saya bacakan laporannya, untuk Malaysia by 68%, 68%. Filipina naik 29%, kita merosot 68%. Indonesia merosot atau turun 24%. Maknanya kita dari segi keupayaan menarik pelaburan kalah dengan negara ASEAN. Dulu saya catat, ingat benar, tahun 90-an kita nombor 1 di ASEAN, paling tinggi keyakinan pelaburan ke dalam negara. Kita yang paling ke bawah sekali ketimbang atau berbanding dengan negara itu. Oleh demikian, apa alasan? Kata Menteri, COVID-19. Filipina tak ada COVID ya. Indonesia tak ada COVID. Ada. Jadi maknanya cara menangani ekonomi ini sangat lemah. Tidak ada hala tuju yang jelas dan tidak ada kepimpinan yang berwibawa untuk menarik keyakinan pelabur dalam dan luar negara. Jadi kalau itu pun kita mengandaikan kalau kita cepat berusaha dengan dasar jelas mengatasi masalah COVID-19. Ini kita menyentuh pada ruang yang lain tentang tidak ada sesuatu yang jelas, melainkan memilih untuk cepat menjalankan cara pintas dengan memberikan alasan COVID ini, maka menyebabkan pelaburan merosot. Sebab padahal di Indonesia tidak ada darurat, pelaburan merosot kecil. Filipina tidak ada darurat, pelaburan meningkat 29%. Ini kalau tengok VL, pemimpin Perdana Menteri dan Menteri-Menteri sekarang, dia tak ada orang masuk, dia tak ada orang aja. Dia terus dengan kerja dia dan mengatakan semuanya baik. Sebab itu bagi saya ada orang Melayu kata dia tak faham lah sangat ekonomi ini rumit sangat. Jadi kita permudahkan. Kalau tak ada pelaburan, ekonomi tak jadi rancak. Peluang pekerjaan, banyak pengangguran akan bertambah. Bila tidak ada kegiatan ekonomi termasuk kilang-kilang, restoran, hotel, pengangkutan, semuanya akan berkurangan. Berkurangan. Kalau kecil kita boleh faham, tetapi kalau sampai 68%, itu menunjukkan kelemahan
dan pertanggungjawabannya, accountability bagi pihak pemerintah atau kerajaan yang ada. Dari segi ekonomi, apa strateginya? Ya, dia banyak memberi gambaran, perbayaran dan semua yang baik. Kalau kita beri mula dengan kenyataan yang palsu, strategi akan terkesan. Apa salahnya kita katakan, ya, kita tidak berjaya menarik pelaburan, dan oleh demikian kita akan adakan beberapa langkah-langkah baru, ya, untuk menarik pelabur. Ini 1, 2, 3. Baik perundangan, baik kecekapan, ataupun dari segi tata kelola, mengelak daripada rasuah atau kelewatan meluluskan ini. Tapi cara pintas darurat. Pada hemat saya, yang tidak sepertinya ini, percayalah, ini akan menyebabkan merudumnya lagi ekonomi negara kita.